Kota Madinah. Ketika Nabi membawa tentera untuk memerangi kepada Yahudi Khaibar, maka baginda Rasulullah SAW pada beberapa langkah pertama peperangan itu dimenangi oleh kaum muslimin. Lalu setelah itu Yahudi Khaibar ketuanya menghantarkan utusan untuk berdamai. Ketika ditawarkan untuk berdamai, Nabi menerima perdamaian itu. Kalau konsep masalah jihad itu adalah membunuh semua, kenapa Nabi menerima perdamaian dengan Yahudi Khaibar? Di saat Nabi menang, bukan dalam keadaan Nabi terjepit, bukan dalam keadaan tertekan, bukan dalam keadaan kalah, dalam keadaan menang. Tak cukup menerima perdamaian saja, apa yang ditawarkan oleh pihak Yahudi Khaibar dan diterima oleh Rasulullah. Yahudi Khaibar menawarkan kepada Nabi, Yahudi Khaibar ini mempunyai kekayaan banyak, tanaman korma. Katanya, ini hasil daripada korma, kita bagi. Yakni sebahagian diambil oleh kaum muslimin, sebahagian diambil oleh bangsa Yahudi. Nabi bersetuju. Bukankah harta rampasan perang itu kalau dimenangi oleh kaum muslimin adalah menjadi hak kepada kaum muslimin? Ya. Tapi Nabi menerima untuk diberikan haknya kepada kaum Yahudi. Bukan nak tolak, bukan nak menunjukkan rendah, bukan nak menunjukkan lemah, nak tunjuk ini agama toleransi, nak tunjuk ini agama adalah berdamai dengan sesiapa saja yang mahu mendokong kepada perdamaian. Bukan agama kejam, bukan agama pertumpahan darah. Nabi berdamai, Nabi akur dengan apa yang ditawarkan oleh kaum Yahudi supaya dibagi daripada daripada tanaman korma itu, sebahagian diberikan kepada kaum muslimin, sebahagian diambil oleh mereka sebagai sumber kehidupan mereka. Kalau diambil semua, macam mana mereka nak hidup? Apa tujuannya? Nak tunjuk ini agama-agama yang bertoleransi dengan agama yang lain, bukan agama yang kejam. Setiap tahun dihantar Abdullah ibn Rawaha, dan Nabi sentiasa tepat dan adil bila mana mengagihkan yang mana hak kaum Yahudi diberikan, yang mana hak kaum muslimin diambil oleh Nabi SAW. Sampai tiba satu masa, Abdullah ibn Rawaha ketika dihantar oleh Rasulullah untuk mengira berapa itu kadar korma milik kaum Yahudi Khaibar, maka seorang pengetua Yahudi datang kepada Abdullah ibn Rawaha. Katanya, ya Abdullah, kamu punya kiraan ini selalu tepat. Yakni kiraannya itu selalu tepat, betul. Apa kata kamu kira ini, bagi tahu kepada Muhammad, bukan kiraan yang tepat, bagi kiraan yang kurang. Disuruh tipu kepada Nabi SAW. Tidak tahu siapa yang dipengaruhi untuk diajak berkhianat. Murid Nabi Muhammad SAW yang tidak boleh imannya dinilai dengan emas ataupun dengan duit. tapi ianya lebih berharga daripada segala-galanya. Kata ya Abdullah ibn Rawaha mengatakan kepada Yahudi ketika diajak untuk menipu, berkhianah, kata Abdullah ibn Rawaha mengatakan kepada ketua Yahudi, wallahi, demi Allah, aku ini datang daripada orang yang sangat aku sayangi dan aku sanjungi, datang kepada orang yang paling aku benci di atas muka bumi ini, yakni Yahudi. Aku datang daripada Rasulullah, orang paling aku sayang, kepada orang yang paling aku benci, ya kamu itu. Tidak mengganggu atau tidak memaksa aku. Sayangnya aku kepada orang yang menghantar aku untuk zalim kepada engkau, dan juga tidak menjadikan bencinya aku kepada engkau untuk mengurangi berapa peratusan yang kau mesti terima daripada peruntukan itu. Tidak diperangi oleh Nabi, diterima untuk berdamai, diberikan peruntukan daripada harta rampasan perang yang sepatutnya menjadi hak kaum muslimin. Tepat Nabi memberikannya sesuai dengan kadar yang sudah disepakati oleh mereka dengan Rasulullah SAW, masih mengajak untuk berkhianat.